Ya, sebab hari ni nak balik dah. Tok kita memang tak boleh buka. Mabuk marah, kami buat tiba. Wuih. Teh anjing le, tapi tak kau. Hello, assalamualaikum. Cantik tak topi Safa? Cantik kan? Sebab Safa berbeli semalam. Oh, hari ni kita akan jalan-jalan shopping. Yay, finally shopping lagi. Actually, kita orang tak gemar sangat lah shopping sangat kan. Dia macam like nak habiskan duit dekat negara orang ni. Macam Safa lebih prefer makan lah gitu. Tapi tengoklah apa yang ada hari ni. Tapi Safa tak terfikir nak belilah. Kalau ada benda nak beli, mungkin kita akan transfer money dari bank lah kan. Tapi hopefully tak teracun lah. Sebab sini macam sama sangat dengan Malaysia punya brand. Macam-macam Miniso. Macam-macam lah. So kita punya outfit, tunjuk belakang. 1, 2, 3. Ching. Okay, tunjuk. Oh, pusing. Gitu. Ni outfit kita orang hari ni. Safa, Syaza dia pakai baju repeat. Ya, yeah, sebab hari ni nak balik dah. Balik so dah. Tak payah nak ni dah. Malah nak ayah-ayin baju. Ni tak payah ayin. Ni pun tak payah ayin tudung. Tak payah ayin. Dan memang terletak. Ni apa brand? Tak ingat. Shein. Lepas tu kan, kita orang semalam jalan-jalan. Kita orang macam fikirlah mana dia punya gedung mall ni. Faham tak? Maksudnya bukankah China ni terkenal dengan barang-barang murah? Tapi semalam, kitchen dia je sahaja lebih kurang RM5 lah. Paling murah kita jumpa RM5. Kita orang macam tak gemar nak beli souvenir ke apa ke, sebab family kita pun jadi macam tak heran pun. Plus dia orang lebih prefer tak apalah kalau kitchen baik ibu nak pergi sekali, tak payah beli-beli kan. Macam itulah. Dia macam better belikan dia orang baju ke apa ke yang memang yang pakai. Betul. Sebab kalau kitchen ni putus habis je. Betul lah. Sebab ibu pun cakap kalau souvenir ni orang, kau bagi orang pun orang letak tak gitu je. Ha. At least paling tidak dia tampak kat freezer je lah kan. Itu pun nambah lawan cabut juga. Betul. Macam itulah. So kita dia nak lebih baik biar datang sendiri beli lah souvenir sendiri lah. Macam betul, tu kan. Betul. Untuk menikmati pengalaman travel. Setakat betul. Orang bagi kau bagi-bagi macam tu, apa rasa? Tak raca cikit pun tak raca. Tak raca lah. Tak raca. Biasa je ni. Gitu kan. Kalau kita nak jalan-jalan hari ni, kita macam malas nak sarapan dekat bawah tau. Sebab macam menu dia sama je. Plus banyak yang kita orang akan makan roti, jam, buah. Tu je kita makan. Batu Safa ambil banyak-banyak. Batu tak habis. Kita menghabiskan lah gitu kan. Tapi acaca je. Sebenarnya semalam dia makan roti tu tak habis sebab Safa dah panaskan. Lepas tu tiba-tiba rancak berborak. Dah sejuk dah. Dah lah dia punya toaster tu jenis yang jalan sendiri tu. Syazah dia rakam, nanti Safa insert dekat sini. Dia jalan macam tu, patut-patut jatuh. Tak panas sangat pun. Letaklah betul-betul yang, patutnya di hotel patutnya letakkan lampu yang panas. Bab tu kan, yang apa, mentol panas tu. Tu baru, tu okey. Plus tak habis juga sebab dia tak letak butter encore. Kalau letak butter encore habis tu roti saya. Ni semalam dia letak butter biasa je. Butter yang memang dah diletakkan macam tu. Macam butter Maggi. Butter orang buat burger tu. Memang dalam terpawi macam tu. So macam tak nak. So sebelum kita mulakan video kita kali ni, jangan lupa untuk like, subscribe, and turn notification macam biasa. Ya, kita nak rakan-rakan kejap lagi. Sambung kejap lagi. Nak balik. Dia macam rindu meme, rindu semua rindu katil, rindu rumah, rindu nak main TikTok. Sebab kat sini tak boleh buka TikTok, kita orang jadi tepu. Kita orang tak tahulah macam mana nak buat. Sebab macam nak buat konten kan, alah benda semua save kat TikTok. Masalah buka TikTok, I tunjuk you guys eh. Dia dapat noti tau. Tapi kan TikTok kita memang tak boleh buka. Kita ni, TikTok kita kan. Alamak, tak nampak lah pula. TikTok kita macam ni kan. Ada macam ni semua kan. Tapi bila buka sini gelap. Memang tak boleh nak slide apa. Notification dapat kalau orang hantar DM pun semua dapat. Betul. Tak, kalau Syafiq lah yang following kita hantar DM dapat. Tapi kita tak boleh buka. Jadi user. Kat situ jadi user. Semua jadi user. So memang sini dia punya, apa orang kata, dia punya TikTok memang tak boleh pakai lah. Contoh nak tengok story orang kan, macam ni kan. Pun story boleh. Tak tahulah kan. Tak tahu lah. Tapi nak buka FYP tu tak boleh. So jadinya bosan sikit lah. Sebab apa-apa kita orang save kat TikTok. Apa-apa trendy kat TikTok. Adalah certain-certain sikit yang dekat IG. Tapi yalah,
Begitulah ceritanya. Apa yang sempat tu lah konten kita. Ya, nanti korang tengoklah satu-satu lah. Itu je lah. Sampai je lagi. Okay guys, so sekarang kita sampai kat tasik. Dadah-dah. Nampak tak tasik ni? Tasik dia besarnya. Ni bagus, tasik ni bagus. Tasik ni redup. Tasik ni redup guys. So jom kita pergi sana. Alah ni. Kita ni kan. Pasalnya tu ada apa tau. Daun-daun. Nampak tak daun-daun tu? Haa gitu. Cantik lah Syaza kita. Ha? Cantik. Ha? Single? Ha? Tak single? So kat sini dia macam tempat teater tau. Nama dia Nanjing San Pao. Ha. So kita nak pergi ke area tasik. Sebab kita ada masa dalam setengah jam je. So orang lain nak pergi toilet. Jadi tak menjimatkan masa kita. Jadi kita nak gambar semua tak sempat tadi. So jom. Cantik lah topi saya. So jadi inilah tasiknya. Tasik dia ada. Tasik dia ada apa ni? Tak tahulah ada pokok apa tadi. Tapi cantik, besar. Macam kat Thailand ni yang kita orang pergi tu. Kita gila. A few moments later. Sekarang kita dah sampai. So nanti jari kan pukul 2 kita nak kena berkumpul dekat sini. Sekarang pukul 11. Jadi jalan-jalan je lah sini. Tengok apa ada. Jom Nyaza. Kita kena jalan laju-laju. Kita orang. Aku nak naik je, kau tak bagi. Kita orang nak naik air. Tapi kita orang rasa macam sini mesti nanti dia guard dia macam tahan-tahan. Tapi tak ada nak shopping sama. Macam brand dia sama je. Mbak kata. Biasa jenyang. Biasa jenyang. Dan jalan dulu tengok apa ada. Kita sekarang berada dekat shopping tak mana ni tadi. Dia macam dekat MP je. Dekat DP. DP bawah tanah. So baju dia banyak untuk pilih. Tak ada lengan panjang. Lengan panjang korang tengok. Korang tengok dia punya ni. Tapi cantik. So, lebih kurang around dia punya harga tu. RM100 ke RM120 jugalah. Jadinya Syaza cuci-cuci mata je. Tak berkenan lah. Dia macam Korean-Korean punya baju sangat lah. Dia macam minimalis tu cantik lah. Minimalis tu cantik. Tapi macam tak apalah. Dia macam buang terbiak dan dalam shopping pun nak pakai cap. Tapi kita pakai je lah sebab takut tinggal. Gitu je. Okay. So kita nak jalan lah mana-mana. Penat oh. Dia kau penat nak explore ni. Shopping ni ada lebih kurang 4 tingkat, 5 tingkat tadi. So kita nak tengok apa ada. Okay guys, so inilah mall dia. Siapa kata tadi kan ada lebih kurang 5 tingkat. So tada. So kita dah tingkatkan yang ketiga. So kita nak jalan lah apa ada kan. Tapi siapa rasa dia macam tak ada apa-apa sangat lah. Gitu. Jadinya jalan je lah. Ni banyak anime punya kedai. So sini pun sama juga. So Syaza dan bersama kawan anime tadi. So yeah. Kita tak tahu nak beli apa sini. Peminat anime saya rasa dia dah beli dah. Gitu. Guys, dekat bawah kan ada air tap. Dah habis ke? Okay. Airnya gitu je. Faham. Tinggi ke? Korang, kita motor siapa ke bunyi ni? Kita pergi ke sebelah pula punya mall. Dia macam tak connect lah. Tapi sebelah-sebelah. So itu dia.
ni tadi kita pergi sini kan. Ha, tu yang sebelah. Nak tengok apa ada kat sebelah sebab masa banyak lagi. So kita enjoy lah super puas dia dekat sini lah. Lawanya. Ada astronomen, ada astronomen. Okay guys, so sekarang kita jalan-jalan. Jalan City Walk. Ini jalan dia. Sini. Ini gambar setengah jam. So cantik kan korang? Cantiknya. Ya Allah. Cantik. So kita nak tarik gambar kat sini. Oh, nampak tak macam ni? So yeah. Tengok. Tapi ni cantiklah kafe dia. Kita nak tarik gambar dulu. Cantik. Hari ni cuaca sangat-sangat cantik. Sangat dia punya dia nak balik pun cantik. Sebab berangin. Berangin. Tak ada awan sangat, tak mendung. Cantik. Hari ni sangat-sangat cantik. Sunny day. Semalam hujan kejap, panas kejap macam tu lah. Dia menghalukan kita punya untuk keberangkatan. Ha, untuk menghala kita balik. Tak ada. Betul. Apa-apa pun China ni best sebenarnya. Panas sikit. Cantiknya. Oh, cantiknya belakang tu. Cantik gila. Hari ni lighting kan cantik korang. Macam kat Europe dia punya langit. Oh, cantik gila. Ni kedai kopi-kopi lah. Macam ramai student je tadi. Tapi ni museum. Belakang tadi cafe. So, kita nak cari jalan dekat sana. Sana ada apa? Ada kedai-kedai. Nak tengok. Ya Allah. Hari ni sangat-sangat cantik. Dia rasa macam wow gitu. Guna tisu, ada tisu. Ya, jom. Masuk. So kita dah sampai airport. Actually I lupa nak update. Kita dah sampai airport. I tak rakam lah. Dah nak balik pun nak rakam lah. Dah boarding dah pun lah. So kita nak balik Malaysia. Dah tak sabar dah. So kita akan sampai Malaysia dalam pukul 4 pagi. 4 pagi Malaysia. So penerbangan ni ambil masa dalam 5 jam. 5 jam lah. Kalau cepat 5 jam macam tu lah. Jadi kita nak masuk dah. So orang dah beratur dah kat belakang. So jumpa kat Malaysia. Percaya ada diri. Bodoh lah dia ni. So nak balik. Yeah, finally. Dah tak sabar nak balik. Dah tak boleh dah. Aduh pun nak guna. So nak balik dah. Punya outfit cantik kan. Tapi banyak dah OTD hari ni. Rugi tak tukar outfit. So kita dah nak balik. Nak jumpa Pak Wu kita. Yeay. Kita berangan jalan Pak Wu. Nah, saya paling suka lalu part sini. Saya paling suka lalu part sini. Dia macam huh? Kenapa? Kabut. Sekejap jalan. So kita punya seat 4C. Okay.
Jom masuk. Macam rasa kita lupa nak buat outro. So jangan lupa to like, subscribe, turn on notification. And this is the last vlog dekat China. And see you guys in the next video. Bye bye. Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel